Assalamualaikum kepada Cikgu Atika dan rakan-rakan. Hari ini saya nak membentangkan pasal projek Deep Learning Bahasa Melayu. Nama saya Muhammad Daniel bin Munirsyah. Saya dari kelas 3 Hafiz. Nama produk, air kotak Milo. Saya gunakan air kotak Milo. Ini label-label pada kotak air Milo. Okey, dan ini pula maklumat pemakanan ataupun nutrisi. Antara nutrisi yang ada ialah tenaga, lemak, protein, karbohidrat, gula dan juga serat daya, natrium, kalsium, fosforus, vitamin D, vitamin B2, niacin dan vitamin B6. Dan ini pula ramuan. Bahan-bahan di dalam air Milo ni. Dia ada ekstrak barley malt dan kanji, susu tepung skim, susu lembu, gula, serbuk koko, oleh kelapa sawit, serat jagung terlarut, mineral dan vitamin. Mengandungi penstabil dan pengemulsi lecithin soya sebagai kondisioner makanan yang dibenarkan. Mengandungi perisa, mengandungi stevia, glikosida, gandum dan susu yang dibenarkan. Aditif makanan adalah daripada sumber tumbuhan, susu lembu atau sintetik. Okey, ini pula lain-lain maklumat. Antaranya mempunyai tarikh luput iaitu pada 20 hari bulan 3 2022. Mempunyai logo halal dan kota ini 100% boleh dikitar semula. Kandungan air ialah 1 liter dan boleh hubungi mereka di talian 1-800-883-433. Dan kesimpulannya, dengan membaca label pada kotak makanan, banyak maklumat yang kita perolehi. Sekian, terima kasih.